di proses pertama, ukiran itik separuh. Potong buah apel kepada dua bahagian dan ambil sebahagian daripada buah apel. Gunakan potongan 45x45 darjah agar lapisan dapat dipotong dengan selari dan betul. Lapisan hendaklah dipotong di dalam jangka 4 hingga 5 lapisan agar lapisan dapat dilihat secara mendata atau selari. Ulangi langkah antara bahagian kiri dan bahagian kanan. Pastikan kedua-dua bahagian berada dalam keadaan yang stabil. Proses seterusnya iaitu di bahagian atas buah apel. Gunakan kaedah 45x45 darjah. Potong secara baik. Pastikan kedua-dua bahagian kiri dan kanan selari. Proses berikutnya, membuka lapisan yang dipotong tadi secara beransur-ansur dan selari. Pastikan semua bahagian yang dipotong dapat ditolak dengan betul agar hasil dapat diperoleh dengan baik. Hasil bagi kaedah pertama. Untuk kaedah kedua iaitu ukiran angsa menggunakan sebiji buah apel. Okey, langkah pertama, gunakan potongan 45x45 di bahagian kiri berbentuk V ke atas. Ulangi langkah 4 hingga 5 lapisan. Proses seterusnya iaitu di bahagian tengah atau di bahagian atas untuk membentuk ekor atau badan angsa. Ulangi langkah seperti langkah pertama iaitu 45x45 darjah. Berikutnya iaitu membentuk bahagian kepala angsa. Lakaran pertama perlu dibuat agar idea dapat diperoleh dengan baik. Untuk proses akhir sekali, membuka lapisan yang dipotong untuk membentuk